Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Roti Kaya. DSB mengamuk di IG mohon beri bantuan kepada mangsa banjir di Dengkil. Sabtu lalu, banjir besar melanda di beberapa negeri sememangnya mengejutkan ramai, apatah lagi banyak kawasan yang tidak pernah dinaiki air turut tenggelam. Di saat genting ini, ramai rakyat kini berganding bahu mengulurkan bantuan kepada mangsa banjir bagi mengurangkan beban mereka yang kehilangan harta benda. Usahawan kosmetik Datu Sri Vida turut tidak ketinggalan mengulurkan bantuan dan sumbangan kepada mangsa banjir. Bagaimanapun menerusi satu perkongsian, Vida menyuruh orang ramai yang ingin memberi bantuan agar tidak tertumpu di satu kawasan serta merta. Kata Vida lagi, orang ramai perlu peka kerana masih ramai mangsa yang tidak menerima bantuan yang mencukupi kerana kawasan tersebut tidak mendapat liputan yang meluas. Menerusi satu perkongsian di Instagram, Vida berkata keadaan itu berlaku ketika mangsa-mangsa banjir di kawasan Dengkil, Selangor. Saya tidak puas hatilah di kawasan di luar, tentunya di hulu lengat dan sebagainya banyak sangat bantuan. Di sini mana? Mana? Difahamkan semalam Vida mengulurkan bantuan kepada penduduk di kampung Dengkil bersama pasukannya yang turut disertai dua anaknya Kacak dan Cebi. Sekian berita hari ini.